Tips tukar chord part 2. Praktis dengan metronom. Okey, metronom ni secara asasnya dia akan menghasilkan bunyi klik supaya awak boleh jaga tempo atau kelajuan awak main. Contoh bunyi metronom tu macam ni. Okey, metronom yang saya mainkan tadi dalam tempo 40 BPM. BPM ni bahasa mudahnya dia punya kelajuan lah, ha, macam tu. Okey, sekarang cara nak praktis ni ialah contohlah kita nak praktis tukar chord untuk chord progression C, G, A minor F. Jadi apa yang kita perlu buat ialah kita kena strum setiap chord tu sebanyak 4 kali. Strum chord tu kita bukan boleh main bedal je tak 1, 2, 3, 4. Kita kena strum serentak dengan bunyi klik metronom tu. Okey, nak lagi jelas saya tunjuk contoh. Saya dah buka metronom. Sekarang saya nak tunjuk macam mana saya strum setiap chord tu 4 kali serentak dengan bunyi klik metronom tu. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Ha, nampak tak saya strum setiap chord tu serentak dengan bunyi klik metronom tu. So macam tu bunyi yang kita nak. Okey, itu kita baru sembang pasal strum tau. Sekarang ni kita nak sembang dari segi pertukaran chord pula. Okey, kan kita strum setiap chord tu 4 kali kan? 1 2 3 4. So yang kira ni kita boleh panggil dia sebagai beat. 1 2 3 4, 4 beat. Sebenarnya antara beat 1 2 3 4 tu, celah-celah dia pun sebenarnya ada beat yang kita panggil sebagai upbeat. Dari segi cara kira biasanya kita sebutkan dia sebagai and. 1 and 2 and 3 and 4 and 1. Dari segi pertukaran chord, kita akan tukar chord selepas daripada beat 4 dan sebelum beat 1 seterusnya. Jadi kita kena tukar chord waktu dekat and ni lah. And dekat celah-celah beat 4 dan 1 ni. Okey, benda ni kalau cakap mungkin tak nampak. So saya akan tunjukkan contoh saya buat dengan menggunakan metronom 50 BPM. Okey, saya dah buka metronom. Sekarang ni awak boleh tengok yang saya akan angkat jari tukar chord waktu beat end dekat selepas beat 4 tu. Okey. 1 2 3 4 and 1 2 3 4 and 1 2 3 4 and 1 2 3 4. Okey, kalau awak rasa nak gap tukar chord yang lebih lama, sebenarnya kita boleh tukar chord waktu dekat beat 4 tu. Ha, so 1 2 3 4. Waktu beat 4 tu kita boleh angkat jari dah untuk tukar. Ha, okey, saya akan tunjuk contoh. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Okey, bila kita tukar chord waktu beat 4, gap tu dia akan jadi lama sikit tau. Jadi awak bolehlah ambil masa untuk alih jari tu. Ha, tak adalah rushing sangat, awak boleh slow-slow sikit. Ha. So kalau awak rasa nak gap lama sikit waktu tukar chord, awak boleh tukar chord waktu beat 4. So macam itulah cara dia kita praktis tukar chord dengan metronom.